Serius ah? Iya betul lah, wake kombol. Angkau, jangan lupa subscribe. Tiba. Hai guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay guys, so dekat sini tarikh hari ini adalah 16 Mei. So hari ini merupakan hari guru. So walaupun I dah 20 tahun tapi bila teringat balik kat guru-guru kita kan, kita rasa macam merindu. So kita nak call, kita nak tanya khabar diorang kan. So tanpa menunggu masa, jom kita call. I tak tahulah diorang still ingat I ke tak ke apa. I tak tahulah. So jom kita tengok dia punya reaction. Kita tak ada nak buat prank-prank eh. Nak buat prank-prank lagi aku yang kena marah. Ha? Rotan-rotan. Okay, so jom kita call diorang. Alright. Okay, first teacher tau. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tu jangan lupa tengok sampai last sebab aku nak bagi giveaway top up kepada yang tengok sampai last. Okay? Teacher, nampak? Ha. Aduh. Hello, assalamualaikum. Hello. Yang ni cikgu BI eh? Teacher Zidah. Teacher Zidah. Kenal tak ni siapa? Alah, takkan tak kenal. Ni murid kesayangan you. Siapa? Syamil? Okay. Teacher tahu tak ni siapa? Okay. Salah. Ha? Salah. Ni mesti... Ha? Yang ni mesti teacher takkan sangka. Siapa? Aisyah. Kenapa nombor lama, lain? Tak, kita saja je call pakai nombor lain. Alhamdulillah, just nak ucapkan selamat hari guru. Thank you very much. Ingatlah. Ingat dia jadi overseas, dia tak ingat dia teacher dah. Teacher, cerita sikit macam mana air kat sekolah dulu. Perangai air ke? Okay, Aisyah ni sebenarnya dia dalam kelas dia memang seorang yang nakal, tak ada lah nakal, just macam dia apa? Buat hari dia sendiri lah. Macam tu. Orang belajar Aman. Aman apa? Baik-baik ke Aisyah? Baik-baik ke? Jujur ni. Ya, jujur lah tu. Tak pernah nak bagi masalah pun sebenarnya. Cuma satu dia macam satu lagi dia jenis budak-budak hot kan. Dia macam kita harian lah. Yang orang tu nak peminta dia tu. Macam Aisyah ni walaupun dia lama jenis kita humble sebab kita humble sebab tu kita call. Okay, ada tak murid teacher yang bash ah yang call teacher hari ni? Tak ada lah. Dah hilang lah ke? Rindu lah teacher. Nak tahu raya boleh? COVID. Yelah, tak boleh. Satu pun Aisyah ni dia macam tu lah. Tak kisah tapi kadang-kadang tu dia macam buat hati tak lah. Sebab dia macam main bola. Lepas tu kadang-kadang tu lah. Macam penat lah. Tak masuk gelap. Alah, biasalah tu. Okay teacher, selamat hari guru. Okay, thank you Aisyah. Thank you for calling. No problem. Alright, assalamualaikum. Kira salam family. Kira salam family teacher. Okay. Alright, assalamualaikum. Salam. Okay guys, so aku dah call lah tadi teacher aku. Nampak tak teacher aku atau apa? Aku ni seorang yang baik. Walaupun nakal-nakal sikit tu, tu biasalah. Nakal sikit pun salah. Nakal sikit pun salah. Macam tu. So, kita nak call cikgu seterusnya pula. Aku nak call aku punya coach Syam. Dia dah banyak ajar aku macam mana nak bermain bola sampai aku pergi terbang jauh. So, kita nak call. Dah lama dah tak call. Tak tahu dah dia angkat ke tak. So, jom kita call. Kau Syam nampak tak? Tolong angkat. Hello. Hello, assalamualaikum. Salam. Coach. Ya. Coach kenal tak ni siapa? Macam lah. Baru macam sangat. Apa? Baru apa? Baru macam sangat. Macho? Ha. Kalau macho siapa? Tak tahu lah. Tak kisah lah. Macam lah. Coach.
Coach, ni Aisyah. Aisyah. Coach ingat tak? Yo. Yeah. Apa khabar? Sama baik. Sama hari guru, coach. Hai, thank you, thank you. Cuba coach bagi sikit macam mana saya punya perangai dulu kan. Training saya, training saya macam mana? Okey, okey. Pada saya tak ada, tak ada masalah lah besar kat saya kan. Sebab setiap pemain ni dia ada karakter-karakter dia. Dia ada suka cuci tulang. Tapi awak yang terbang pulau awak lah. Semua pemain dia punya tahap kemampuan dia tak sama. Tapi saya sebagai jurulatih, saya kena push lah. Ya, betul lah. Okay, okay. Okay lah. Bagi coach dulu saya macam mana? Saya jenis saya sejenis macam mana? Okay. Kalau cikgu-cikgu lain, pandangan cikgu-cikgu lain tu saya tak pasti lah kan. Tapi apa yang saya tengok awak ni, tak tahulah awak sama ada awak pemalu ke atau macam mana kan, dia macam mana tau. Kalau dengan cikgu lain saya tak pasti, tapi dengan saya awak okey lah. Tapi dengan cikgu lain bila berklise tu, tak tahu sama awak malu ke pemalu ke ataupun kena lah poyo sikit kan. Main dalam tim kan, kena baik kan saya. Kena lah, kena pancing-pancing sikit. Kita dah okay ni. Kau lah, kita jumpa tembak-tembak. Ada benda ke nak kita dengan awak ni sebenarnya. Boleh. Lepas kes yang awak, kita sama? Kena buang? Kena keluar daripada selama tu kan. Aduh, coach. Padahal dia datang lambat je pun. Alamak. Ya ke? Bila aku rekod je ada orang call. Bila aku rekod je ada orang call. Tak lah, tak boleh, tak ada line dah. Aku stress lah. Hey. Aduh, call. Sorry, line terputus. Agak, apa cerita tadi? Apa cerita tadi? Masa saya kena buang. Masa ambil tindakan disiplin tak awak kan? Haa. Pengetua, Ajian Budi. Okay. Panggil tak ya, meeting. Oh, okey. Adi dan Judi, lepas tu Nick dan Tapi yang kena buang saya dengan Cherry kan? Awak dengan Cherry betul. Lepas tu adalah yang petakbir yang sama semua ada. Lepas tu Cikgu Ayah. Cikgu Ayah. Saya seorang. Saya seorang dengan Cikgu Sabri. Oh, okey. Pasal tindakan disiplin kat awak ni kan. Ada benda lah yang saya fight kan. Jadi awak datang sini. Alright, insyaAllah. Kan? InsyaAllah. Okay guys, selamat hari guru. Okay. Bye. Assalamualaikum. Kedakal lah. Aku punya coach. Nampak tak tadi sebenarnya aku cerita sikit. Aku meluangkan perasaan. Aku ni bahaya kat asrama. Tapi aku geram betul. Aku juga kena buat asrama tu. Serahlah aku. So seterusnya aku nak call Bonda lah. Bonda ni dia cikgu sukan aku tau. Time aku sekolah dengar lah. Dulu dia cikgu sukan aku. So aku nak call lah. Kita nak tanya apa khabar kan. Kerasa penuhnya. Oh, Assalamualaikum. Ya. Yang ni Bonda ke? Bonda, boleh kenal tak ni siapa? Okay, Bonda, kini I bagi hint sikit eh. Ni time 2017. Bonda sekolah Meru lagi kan? Okay, siapa yang paling handsome? Siapa paling handsome time 2017? Okay, cuba Bonda rasa siapa paling handsome tahun 2017 yang Bonda rasa lelaki. Aisyah tu. Betul lah Aisyah. Sama hari guru. Alamak, Aisyah. Bonda duduk mana?
Setia alam. Oh, boleh boleh nanti Aisyah bagi. Okey. Oh, okey, cuba cuba benda bagi sikit. Nampak tak, nampak tak saya paling handsome, guys. Impression I lah, macam I kat sekolah tu, apa perangai I kan. Cuba cerita, walaupun benda tak kena I sangat, tapi benda cerita sikit lah. Silakan. Aisyah ni soalan macam mana kan. Okay, I kena bonda pun time baru nak masuk sekolah, tiba-tiba dekat pejabat disuruh masuk rumah kuning. I ingat lagi. Jaya. Semua ni bonda ni pandai lah. Dia ambil hand sensor je masuk. Aduh. Okay lah, apa benda apa-apa nanti nak ucapkan je lah selamat hari guru. Sama-sama. Sebab macam perasaan ni, memang tak sangka. Sebab apa sini, bonda dia sekolah konvent tau. Bila masuk bonda, masuk konvent, budak-budak konvent saya, kena aksa, tak kena. Serius lah? Konvent. Tak lama. Bila bonda tu je gambar, bonda dan korang, bonda simpan tu masa graduasi tak. Wow. Okay, tak apa. Nanti bonda tunjuk kat budak-budak konvent tu. Esok atau lusa, saya masuk kat YouTube channel saya. So lepas ni bonda dah famous. Lepas ni bonda dah famous, bonda jangan lupa saya pula. Tak apa. Tak ingat ke pesudah, kau kebelah handsome ke apa tak punya. Alamak, betul pula tu benda teka tadi. Benda bonda. Okay lah bonda. Okay lah. Okay. Alright, insyaAllah. Sama-sama. Thanks for calling. Alright, sama-sama. Assalamualaikum. Amin. Okay, benda. Okay. Assalamualaikum. Salam. Okay lah. So, I rasa tu je lah yang I boleh call. I ada 3 cikgu, 2 cikgu, 1 coach. So, kepada semua cikgu-cikgu kat luar sana, selamat hari guru. Semoga dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki selalu. Allah sahaja dapat membalas jasa cikgu-cikgu, coach-coach yang banyak berjasa kan. So, thank you so much. I rasa sampai situ je kot. Okay, so korang jangan lupa komen dekat bawah. Komen banyak-banyak. Komen apa-apa yang I boleh buat video lagi. Siapa komen banyak-banyak, I nak belanja dia top up. So macam biasalah kan, every video I akan bagi top up. So jangan lupa guys, like, comment and share, and juga ting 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 button tu. Alright, so assalamualaikum, selamat hari guru. Love you all.